Pada 11 Mei merupakan Hari UMNO, dan tahun ini kita akan menyambut 67 tahun hari kelahiran UMNO. Dan kita akan mengadakan satu majlis kesyukuran dan juga doa selamat, termasuk juga sembahyang solat Maghrib dan juga Isyak yang akan dihadiri oleh Yang Berhormat Presiden Parti, Naib-Naib Presiden. Timbalan Presiden dia keluar negara oleh kerana urusan keluarga, dan lain-lain pemimpin-pemimpin yang sahab-sahab juga akan dijemput hadir di Surau Ar-Rahman di PWTC. Selepas solat Isyak, kita akan beredar di Dewan Merdeka untuk mengadakan upacara menaikkan bendera, nyanyian lagu UMNO, dan Yang Amat Berhormat Presiden Parti akan berucap kepada hadirin sekalian, dan lepas tu kita akan bagi jamuan kepada yang hadir. Ini merupakan 67 tahun UMNO. Banyak yang telah sebut bahawa UMNO ini dah tua, tapi mereka lupa bahawa UMNO ini ditubuhkan pada tahun 1946, bukan saja untuk tahun 1946 untuk mencapai kemerdekaan dan sebagainya, tetapi dia merupakan sebuah parti untuk dulu, kini dan selamanya. Kerana kalau kita lihat pelbagai UMNO, apa yang telah tertera oleh yang ditinggalkan oleh Datuk nenek moyang kita kepada bangsa Melayu ini, jelas menunjukkan UMNO sebuah parti yang akan kekal selama-lamanya. Dan kita juga telah membuat pindaan-pindaan pelbagai untuk menyesuaikan waktu dan masa, dan parti ini merupakan parti yang mengikut masa, dan kita juga bersedia untuk membuat perubahan-perubahan demi untuk menyesuaikan keadaan. Di sini banyak juga lupa bahawa pada pilihan raya yang lepas, UMNO telah berjaya, khususnya mendapat 88 ahli dia atau 88 wakilnya yang bertanding telah menang mewakili UMNO dalam parlimen, mewakili Barisan Nasional dalam parlimen. Selain daripada itu, kita telah kekal, kita telah dapat semula, menang semula di Kedah dan juga di Perak. Banyak yang tidak sedar bahawa ini kejayaan UMNO yang sebenarnya. Dan selain daripada itu, kita juga dapat lihat bahawa pengundian ataupun undi-undi orang Melayu mengikut saluran-saluran menunjukkan peningkatan orang Melayu menyokong UMNO. Dan ini menunjukkan satu kaedah di mana UMNO bukan hanya untuk dulu, kini, tetapi untuk selamanya. Kerana merupakan sebuah parti harapan orang Melayu dan juga harapan bangsa Malaysia untuk menjaga kepentingan negara kita Malaysia yang kita cintai, bagi orang Melayu untuk menjaga kepentingan agama dia dan juga kepentingan masa depan bangsa itu sendiri. Kita telah terima macam-macam tumahan khususnya daripada pembangkang. Ya, sebenarnya pembangkang itu kebanyakan mereka orang-orang khususannya kalau di dalam PAS ataupun di dalam keadilan merupakan orang-orang yang kecewa daripada UMNO. Mereka telah cuba untuk mendapat tempat dalam UMNO. Ada juga dulu yang telah dapat tempat dalam UMNO, tapi oleh kerana kekecewaan mereka, mereka keluar dan telah mereka membuat berbagai-bagai tumahan terhadap UMNO dengan berbagai-bagai fitnah. Dan selepas kita membuat penjelasan semula, mereka tidak ada cara lain. Sekarang ini mereka telah melakukan desakan-desakan mereka melalui jalanan, desakan mereka melalui demonstrasi-demonstrasi yang pada pandangan saya tidak sesuai. Kerana kita mesti ingat bahawa Malaysia merupakan sebuah negara yang rakyatnya masih lagi, kalau dalam bahasa Inggeris, we are not a matured society, nombor satu. Nombor dua, politically we are also not matured. Jadi ini yang masalah yang kadang-kala mereka nak mengambil kesempatan khususannya untuk menggunakan emosi rakyat untuk mencapai segala cita rasa mereka. Tapi saya berkeyakinan bahawa rakyat Malaysia merupakan rakyat yang rasional. Itulah sebab dia telah beri semula mandat kepada Barisan Nasional untuk menerajui kerajaan. Yang kita heran bila dia sebut SPR ni ada macam-macam penyelewengan, dan kita telah lakukan macam-macam penyelewengan. Tetapi kalau kita telah melakukan penyelewengan, sudah pasti mereka tidak akan ada wakil dalam parlimen.
yang sekarang ni mereka ada 89 wakil dalam parlimen. Dan selain daripada itu, mereka juga menang 3 buah negeri iaitu Kelantan, Selangor dan juga Pulau Pinang. Tapi di Kelantan, Selangor dan Pulau Pinang, mereka tak menyalahkan SPR. Bila mereka menang, tak salah. Bila mereka kalah, salah. Ini masalah mereka. Saya nak beritahu kepada ahli-ahli UMNO sekalian bahawa kita mesti tabarkan hati kita. Kita mesti bersabar. Jangan kita terikut-ikut kancah permainan mereka, kerana mereka nak melihat huru-hara dalam negara kita. Kita mesti bersatu menyokong kepimpinan yang ada, Yang Maha Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Dan seperti apa yang slogan kata UMNO itu sendiri, bersatu dan kita bersetia dan kita berkhidmat kepada rakyat. Ini yang penting. Jadi saya sarankan kepada ahli-ahli UMNO, jangan kita terikut-ikut. Dan macam-macam cerita sekarang sedang ditebarkan melalui SMS, melalui media-media elektronik lain untuk mengelirukan kita. Saya sarankan kalau mereka ahli-ahli UMNO dan rakyat Malaysia, tak kira apa bangsa sekalipun, mereka boleh melayari UMNO online untuk mendapatkan cerita yang sebenar, ataupun menelefon kita punya apa ni call center untuk mendapatkan cerita yang sebenar. Jangan kita ini dipermain-mainkan oleh orang-orang yang ingin melihat bahawa negara kita ini menjadi huru-hara.